diri ataupun merasa diri kitanya itu introvert untuk bergerak dalam masyarakat. Jadi bolehkah yang berbagi Datuk kongsikan kisah Rasulullah SAW dan sahabat-sahabat baginda ataupun tokoh-tokoh ulama kontemporari yang telah melalui ujian seperti ini? Silakan yang berbagi Datuk. Terima kasih kepada saudara moderator. Bila berbicara mengenai kurang keyakinan diri dan juga nak build kita punya confidence level yang bersedia untuk menghadapi pelbagai cabaran dan ujian. Of course, kalau kita rujuk pada Al-Quran, kita akan jumpa pelbagai ujian-ujian yang dilalui oleh Nabi dan Rasul. Bila kita lihat ujian-ujian ini sebagai satu ujian, dia akan nampak ujian. Tapi kalau kita lihat ujian itu sebagai tanda sayang Allah Subhanahu Wa Taala kepada seseorang dan juga untuk increase dia punya faith atau dia punya iman kepada Allah, so dia akan nampak different. Dalam surah Al-Ankabut ayat kedua, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Adakah manusia menyangka mereka akan dibiarkan begitu saja setelah mereka mengaku mereka beragama Islam, beriman kepada Allah tanpa mereka diuji? Jadi rupa-rupanya bila saya baca ayat itu, saya faham Allah datangkan iman dengan package ujian. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala dalam surah Al-Mulk. Jadi ujian itu datang untuk mencari ahsanu amalan, sebaik-baik amalan. Di antara kita ni, siapa yang boleh build kita punya ahsanu amalan, sebaik-baik amalan? So iman, lagi kuat iman, lagi kuat kita dekat diri kepada Allah, akan ada saja ujian yang datang. Kita tidak boleh kata, wahai Tuhan, saya tak tinggalkan sembahyang, saya tak tinggalkan zakat, aku sentiasa taat padamu, aku tidak mendekati perkara-perkara yang kau tegak. Tapi masakan kau datangkan ujian kepada aku? Dia datang secara package. Ujian itu mesti datang. Nabi SAW juga diuji dengan pelbagai ujian. Sedangkan Nabi Muhammad SAW adalah kekasih Allah. Allah sayang Nabi Muhammad SAW. Sesungguhnya kasih sayang Allah ke atas Nabi Muhammad SAW mengatasi segala sesuatu. Lihat sajalah bila Allah perintah kita berselawat kepada Nabi Muhammad SAW. Dalam Quran, bila Allah suruh saya solat, Allah Ta'ala sebut aqimu as-salat. Bila Allah suruh saya keluarkan zakat, wa atu az-zakat wa atimul hajj wal umrata lillah, untuk perintah haji dan umrah. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam, suruh kita berpuasa. Tapi dalam perintah solat, dalam perintah selawat kata Nabi Muhammad SAW, Allah tidak sekadar menyuruh kita, Allah berselawat dulu. Allah dan malaikat berselawat dulu, lalu kita diperintahkan untuk berselawat. Di dalam Al-Quran kita takkan jumpa Allah panggil Nabi Muhammad dengan panggilan Ya Muhammad. Tak ada. Ada 4 tempat sebut Ahmad, Muhammad, tapi tak ada satu pun ayat yang Allah panggil Muhammad itu dengan Muhammad. Tak ada. Ya ayyuhan Nabi, Ya ayyuhan Rasul. Nabi-Nabi lain, ya, ada Allah Ta'ala panggil dengan nama mereka. Ya Zakaria, Ya Yahya, Ya Musa, Allah panggil. Tapi Nabi Muhammad Allah tidak pernah panggil dengan nama Nabi Muhammad SAW. Bahkan Allah panggil dengan panggilan yang paling manja, Ya ayyuhan Nabi, Ya ayyuhan Rasul. Itu kasih sayang atau tidak? Kasih sayang. Namun demikian Nabi didatangi dengan ujian. Di Mekah Nabi Muhammad SAW buat kerja dakwah. Allah suruh Nabi Muhammad buat kerja dakwah. Dalam masa yang sama, kerja dakwah itu perlukan kepada persiapan Nabi Muhammad SAW. Sebab itu kita lihat surah-surah yang turun di Mekah kebanyakannya cerita mengenai kisah-kisah Nabi. Sebab apa? Linusabbita bihi fu'ada, supaya engkau jadi lebih kuat Muhammad. Sebab kalau engkau rasa engkau diuji, ada nabi-nabi yang sebelum engkau yang aku utus, mereka juga diuji. Kalau kamu rasa kamu tertekan, ada nabi-nabi sebelum kamu, ada yang dibunuh, ada yang disiksa. Jadi kau harus kuat wahai Muhammad. Jadi Allah berikan motivasi melalui Al-Quran Al-Karim. Sebab itu kita lihat bahawa kita mesti bina kekuatan itu melalui hubungan kita dengan Allah.
Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama. Yang keduanya, dalam suasana hari ini kita tidak boleh tidak akan ada macam-macam cabaran. Ada macam-macam cabaran. Menjadi seorang mu'allaf contoh, kita ada cabaran daripada keluarga dan cabaran daripada masyarakat. Saya pun hadapi cabaran yang sama. Sebab saya kena halau daripada rumah, saya kena pukul, saya kena terpisah daripada keluarga untuk satu tempoh. Tidak pernah saya keluar daripada rumah. Saya keluar, saya kena dikeluarkan daripada rumah. Abang saya pukul, saya kepala siap ada jahit, ada 6 jahitan. Paling tidak nanti ke akhirat kalau Tuhan tanya, adalah tanda kesan untuk kita pertahankan diri dan juga iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu baru kita rasakan kita diuji. Tapi ada nabi-nabi diuji lagi teruk. Ada nabi yang dibunuh, ada nabi yang disiap badan mereka ataupun digunakan kuku besi. Bila digunakan kuku besi ataupun besi, digunakan sikat besi untuk letak di badan mereka, tarik di badan mereka terpisah isi dan tulang. Sabar atau tidak? Sabar. Kalau saya rasa saya diuji, ada orang yang lebih hebat diuji. Sebab itu kita mesti kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Hablum minallah wa hablum minan nas. Jaga hubungan sesama manusia, jaga hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Semalam saya kongsi, saya sebut, mana ada manusia tak ada ujian? Semua kita ada ujian. Cuma ujian yang datang itu bagaimana kita nak tangani? Itu yang paling mustahil. Bagaimana harus saya tangani ujian itu? Saya tahu setiap sesuatu yang berlaku dalam hidup saya dan dalam kehidupan kita ada hikmah. Hikmah itu dhalatul mu'minin. Hikmah adalah satu perkara yang tidak dapat difahami oleh seseorang itu selagi mana natijahnya tidak kelihatan. Betul, dalam hidup kita ni ada macam-macam ujian. Kalau kita tidak sabar dengan ujian tersebut, kita takkan jumpa hikmah di sebalik ujian tersebut. Bila cerita hikmah berlaku di sebuah negara, seorang raja yang suka pergi memburu. Dia suka pergi memburu. Dia bilang sama pembantu dia, besok kau siap-siap, kita mau pergi memburu. Jadi persiapan dia apa? Persiapan dia adalah senapang, senjata dan sebagainya. Jadi pembantu ini ambil senapang, sambil dia bersihkan senapang, dia lap senapang, dia terpetik senapang. Rupanya dalam senapang itu ada peluru. Senapang itu bila ada peluru, selepas peluru keluar kena dekat jari raja. Jari raja ibu, jari raja sudah rosak, sudah luka, sudah pecah. Jadi raja murka dengan lelaki tersebut. Walaupun pembantu murka, dia kata kamu ni sungguh tidak bertanggungjawab. Kalau ikutkan kamu ni harus dipancung. Tapi disebabkan kamu sudah lama kerja, aku penjarakan kamu.